Ketua Polis Melaka Datuk Raja Shahrul Maraja Abdullah mendedahkan kegiatan judi di negeri itu meningkat 52.6% sepanjang tempoh Januari hingga Jun lepas. Peningkatan berkenaan memandangkan modus operandi yang digunakan termasuk penggunaan teknologi tinggi menerusi telefon pintar sehingga menyukarkan siasatan. Bagaimanapun, pihak berkuasa komited mengekang kegiatan berkenaan termasuk judi komputer, judi atas talian menggunakan telefon pintar, judi loteri awam, judi tempat bebas, judi dalam bangunan dan judi bola sepak atau buki. Judi online ni, handphone ni, dulu kedai, dia susah ni, dia kena buka kedai, kena ubah komputer, dia kena sewa elektrik. Sekarang ni dia pakai handphone, pakai tablet, dia move around. Now, sekarang masuk dalam kawasan-kawasan taman perumahan pula. Di apartmen atas-atas tu, dia terselindung. Dulu di kedai, premis, kita tengok. Jadi, bila dia buka pakai handphone ni, di kedai-kedai handphone, ni pekerja-pekerja tu bagikan nombor dan sebagainya, itu jadi masalah. Jadi, dia meningkat kerana dia tidak mengeluarkan belanja yang besar lagi dah. Dia hanya ke ini. Bila tak mengeluarkan belanja yang besar, banyaklah tempatnya. Pendedahan dibuat dalam sidang media selepas Majlis Perhimpunan Bulanan Polis Kontijen Melaka di Ibu Pejabat Polis Kontijen IPK Melaka, Bukit Beruang. Dalam pada itu, Datuk Raja Shahrul berkata kerjasama awam penting dalam membantu pihak berkuasa membenteras kegiatan judi haram dan jika terdapat sebarang maklumat, boleh menghubungi talian hotline yang disediakan.